Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimah Surah Al-Qamar. Surah ini diturunkan di Mekah. Mengandungi 55 ayat. Dinamakan Surah Al-Qamar, yakni bulan. Kerana pada awal surah ini Allah Taala menegaskan bahawa telah hampir saat kedatangan hari kiamat. Dan terbelahlah bulan ia ini telah dekat masa datangnya berbanding dengan umur dunia yang telah lalu. Intisari kandungannya, memberi peringatan dan amaran dengan berbagai cara kepada golongan yang kufur ingkar, yang mendustakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada mereka, serta mendustakan pula keterangan-keterangan yang berhubung dengan hari kiamat dan segala yang akan berlaku pada hari itu. Kemudian ditegaskan bahawa tiap-tiap perkara akan mencapai kesudahannya yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala iaitu yang benar akan berakhir dengan kejayaan dan yang salah buruk padahnya. Untuk menyedarkan golongan yang masih berdegil dalam keingkaran dan kekufurannya. Lalu diceritakan perihal Nabi-Nabi yang telah lalu dan kaum masing-masing serta balasan buruk yang telah menimpa golongan yang ingkar semasa mereka hidup di dunia. Selain daripada azab seksa yang disediakan untuk mereka di akhirat kelak. Kemudian Allah Ta'ala menegaskan tentang kekuasaannya yang mutlak. Ia menciptakan tiap-tiap sesuatu menurut takdir yang telah ditentukan. Dan bahawa cara melaksanakan apa yang dikehendakinya. Hanya dengan satu cara sahaja. Cepat jadinya seperti sekelip mata. Serta itu diulangi amarannya kepada golongan yang ingkar bahawa mereka akan ditimpa akibat yang buruk. Jika mereka masih berdegil dalam keingkarannya. Kerana tiap-tiap perkara yang mereka lakukan adalah tertulis dalam kitab suratan amal. Dan tiap-tiap perkara yang kecil dan yang besar akan tercatat. Surah ini diakhiri dengan menerangkan balasan baik bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabatissa'atuan syakkal qamak. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم Yauma yad'u dai ila shay'in nukur khusyaan abasaruhum yakhrujun min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir muhtainu ila ad-da' yaqulu al-kafiruna hadha yawmun 'asib subhanallahu al-'azim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani telah hampir saat kedatangan hari kiamat dan terbelahlah bulan. Dan kalau mereka kaum musyrik Mekah melihat suatu mukjizat, mereka berpaling engkar sambil berkata, ini ialah sihir yang terus menerus berlaku. Dan telah menjadi adat mereka mendustakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mukjizat-mukjizat yang dibawanya serta menurut hawa nafsu mereka. Tiap-tiap perkara tetap menurut keadaan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya telah sampai kepada mereka dengan perantaraan Al-Quran sebahagian dari kisah-kisah dan berita-berita umat-umat yang telah lalu. Yang mengandungi perkara-perkara yang cukup untuk mencegah mereka dari perbuatan kufur itu. Yang demikian ialah pengajaran yang cukup sempurna. Dalam pada itu segala peringatan dan amaran tidak akan mendatangkan faedah kepada mereka yang ingkar. Oleh itu berpalinglah dari mereka wahai Muhammad dan janganlah dihiraukan ingatlah masa malaikat menyeru-menyeru mereka pada hari kiamat kepada perkara yang tidak diingini oleh orang-orang yang bersalah pada saat itu masing-masing dengan keadaan menundukkan pandangan kerana ketakutan keluar dari kubur seperti belalang yang terbang bertebaran masing-masing dengan cepatnya menuju kepada penyeru itu pada saat yang demikian orang-orang yang kafir berkata hari ini ialah hari-hari Hari ini ialah hari yang sangat-sangat sukar. Kita berada dalam penafsiran surah yang ke-54, juzuk yang ke-27 yang dinamakan sebagai surah Al-Qamar. Yang memberi maksud bulan. Kalau sebelum ini surah yang kita bicarakan iaitu surah yang bertajuk bintang. Lepas bintang maka bulan. Sinonim dan berdekatan. Surah ini surah Makkiyah ia ini diturunkan sebelum hijrah dan mengandungi 55 ayat dinamakan dengan surah al-qamar iaitu surah bulan sebab dimulakan dengan berita besar yang hangat yang menakutkan yang menggemparkan bahkan merupakan mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar antara yang terbesar iaitu insiqa'ul qamar terbelahnya bulan menjadi dua apakah hubung kait surah ini yani surah bulan dengan surah bintang Kedua-dua surah ini kalau sebelum ini kita lihat pada akhir surah bintang atau surah An-Najmu atau An-Najmi disebut tentang kiamat iaitu azifatil azifah hampir kiamat pada ayat 57 maka pada permulaan surah Al-Qamar diceritakan tentang bagaimana tanda kiamat itu antaranya terbelah bulan disebut antara tanda terbesar Disebut dalam hadis Sahih Bukhari dan Muslim daripada Anas bin Malik. Annal kuffara sa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatan fanshaqqal qama marratain. Orang-orang kafir meminta dan mendesak supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan mukjizat, bukti kebenaran, maka terbelahlah bulan menjadi dua. Dan yang kedua, gabungan ataupun apa dia tanah sukmunasabah surah An-Najmu dengan surah Al-Qamar. Surah bulan dan surah bintang. Kerana berdekatan sifatnya iaitu alam angkasa. Bulan dan juga bintang. Maka ini panggil tanasub dia. Sebagaimana surah yang kebelakang nanti adanya surah matahari, adanya surah malam, adanya surah duha. Ia berdekatan tempoh dan waktunya. Dan yang ketiga, kalau di dalam surah An-Najmu diceritakan umat-umat yang dibinasakan. Maka dalam surah ini juga menceritakan tentang umat-umat yang dibinasakan. Bagaimana keadaan mereka, bagaimana kedahsyatan kebinasaan yang menimpa mereka. Ini dari sudut tanah atau munasabah. Kesinambungan surah An-Najm surah ke-53 dengan surah Al-Qamar ini yani surah bulan surah yang ke-54 ini. Apakah kandungan surah ini? Sebagaimana mana-mana surah makkiyah, kandungan ialah mengukuhkan usul akidah Islamiah. Kerana peringkat Makiyah atau peringkat Mekah selama 13 tahun. Apa yang ditekankan oleh Nabi SAW dalam dakwah. Dan apa yang ditekankan dalam wahyu yang diturunkan ialah persoalan akidah. Kerana persoalan ini yang perlu diubah terlebih dahulu. Yang perlu diperbaiki terlebih dahulu. Yang perlu diperbetulkan. Yang perlu diberitakan kepada manusia. Kerana akidah merupakan satu perkara yang menjadi faisal itu menjadi pemisah antara benar dan juga batil. Akidah merupakan nilai seorang itu di syurga atau neraka secara muktamad. Kalau perbuatan jahat yang lain dia tidak menjadi penilaian yang muktamad syurga atau neraka. Barangkali Allah ampunkan seorang berzina, seorang mencuri. Apakah terus kita katakan neraka? Tak. Ia belum muktamad. Barangkali diampunkan, barangkali mendapat syafaat. Tetapi bila kita sebut akidah, satu benda yang tak boleh diubah syarat. Seorang yang kafir tidak akan lagi dapat dibantu oleh apa pun kebaikan dia buat. Dan siapapun kaum kerabat dia walaupun nabi walaupun rasul. Kerana orang kafir secara muktamad tidak akan mendapat rahmat Allah walau sedikit pun. Tidak akan diringankan azabnya. Tidak akan di, tidak akan diberikan tempoh berehat dalam azabnya. Sebagaimana Allah sebut dalam al-Quran fala yukhaffafu anhumul azab wa lahum yunzarun tidak akan diringankan azab dan tidak akan diberikan rehat mereka jadi mereka tak boleh berehat sekejap tidur nanti bangun baru azab balik tak boleh ia berterusan maka kerana itu dalam persoalan akidah ia perkara muktamad saya dah sebut dalam perkara furu ia bukan muktamad perselisihan kita perbezaan pandangan kita bukan muktamad tapi akidah ini dia bukan satu perselisihan cabang ia merupakan usul. Seorang itu Islam atau kafir. Iman atau kufur. Islam atau jahiliah. Syurga atau neraka. Tak ada cerita tengah. Tak ada cerita syafaat. Tak ada cerita diampungkan. Tak ada cerita diringankan. Tak ada. Kerana itu dalam 13 tahun tempoh pertama, takrir usulil akidah. Penegasan tentang hal akidah. Yang kita maklum hal akidah itu berkait dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala berkait dengan kerasulan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan wahyu yang diturunkan dan berkait dengan hari kebangkitan semula. Ini tiga usul penting. Berkait dengan keimanan, keesaan pada Allah. Berkait dengan kerasulan dan juga wahyu yang diturunkan. Berkait dengan hari kebangkitan, hari mahsyar. Hari dikembalikan manusia semuanya untuk dihisap. Ini usul yang penting tiga ni. Kalau tiga ini selesai, Maka ruang untuk masuk syurga itu terbuka. Kalau tiga ini, ini ada imannya pada Allah yang esa, Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kecuali pada hari kebangkitan. Walaupun di sebalik kecuaian-kecuaian mereka. Dia ceritakan dalam satu hadis bila ada seorang lelaki yang dia ada buat jahat banyak, amalan baik tak banyak. Dan dia ada harta yang banyak, maka dia bertanya pada anaknya, "Wahai anakku, apa pandanganmu terhadapku?" Maka jawab anak-anaknya, "Baik, ayah orang baik." Lalu kata ayahnya, sekiranya aku mati. Maka naklah kamu membakar jenazahku. Kemudian kamu menghabuk. Dan kemudian kamu menaburkan habuk-habuknya di angin lalu. Fi mahabbatirrih. rih. Kerana aku takut dihisap oleh Allah. Aku takut dibangkitkan. Dia percaya tapi dia takut. Dia takut. Maka anak-anaknya melakukan demikian. Ini berlaku sebelum Nabi Muhammad SAW. Maka dia pun mati. Maka anaknya membakar mayatnya. Mengambil habuk dan debunya. Lalu melemparkannya pada tiupan angin fi mahabbati rih supaya berselerakkan. Kenapa? Kerana takut dibangkitkan. Lelaki ini dia percaya kebangkitan, tapi dia takut dengan dosa yang dibuat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menghisap. Dikumpulkan seluruh jasad-jasad yang hancur, kemudian dibangkitkan dan kemudian Allah berkata kepadanya, "Lima fa'al" yang kata Allah Maha mengetahui. Kenapa buat? Lalu katanya, "Ya Allah, aku takut dan aku malu padamu dengan dosa aku buat." Kalau Allah berfirman, sesungguhnya aku telah mengampungkan dosa. Aku dah ampun. Jadi orang ni, dia percaya hisap. Percaya. Cuma dia takut menghadapinya. Lalu dia buat sesuatu seakan-akan pada pandangan dan kejahilannya, selamat. Selamat pada pandangan dia. Dia bukan tujuan mempermainkan. Kerana kejahilan dia dalam memahami sesuatu. Mungkin contohlah kalau ada orang, dia cara kepahaman dia. Contohnya bila kita mengajar, cara kepahaman seseorang berbeza. Katakan bila seorang tadi dia takut nanti mati kena soal jawat di kubur. Takut dia soal jawat di kubur. Maka dia pun buat sesuatu. Walaupun benda tu salah. Misalnya salah. Tapi ke cara kejahilan dia memberi justifikasi sesuatu kata tersebut. Oh dia pun pakai lah kai kapang lama supaya malaikat tak tanya ni. Dah tanya ni lama ni. Kalau dia buat sekebodohan. Kalau dia buat keadaan dia tahu. Ini mempermainkan. Lagi teruk dia kena. Maksud saya kalau dia dengan kebodohan. Dia macam cerita yang tadi atau kebodohan dia, dia rasa dengan dihancurkan seluruhnya, maka dia tak akan dibangkitkan. Dengan asal dia percaya kebangkitan. Dia percaya. Macam kita kadang-kadang, kita ni buat jahat. Kita nak helah lah sikit. Kita malu buat jahat tu malu. Kita malu tapi dah terlanjur buat jahat. Lalu kita berhelah. Supaya orang tak nampak jahat kita. Atau kerana kita malu. Tengok ni awak ni. Misalnya kereta kita ada nombor ekor. Ini berjudi mana boleh judi haram. Ijma' ulama' kita ni. Ada adik judi. Tapi dia pun tahu salah malu. Dia tahu berdosa. Dia buat dengan dia tahu berdosa. Dia buat bukan kanan, mengingkari dosa tu. Dia tak ingkar. Tapi nafsu dia. Maka orang macam ni yang disebut dalam hadis sebagai golongan yang men menyorok kejahatan. Moga-moga Allah ampunkan. Raja disebut dalam hadis. Kullu ummati mu'afan illal mujahiri. Semua umatku yang buat salah akan diampunkan melainkan yang melakukannya secara terang-terangan dan berbangga. Lalu Rasulullah menyatakan siapa orang tersebut yang melakukan maksiat di malam hari. Lalu Allah menutupnya. Bila datang siang hari, dia menceritakannya pada orang lain. Padahal Allah dah tutup, dia tak cerita. Moga Allah ampunkan dia. Malam tadi buat maksiat. Tapi esok cerita ke orang. Padahal Allah dah tutup, tak ada orang tahu. Dia buat seorang-seorang dia maksiat. Tapi mulut dia ni gata duk cerita. Maka ini namanya mujahirin. Apa maksud mujahirin? Yang menceritakan kembali maksiatnya yang dibuat. Mungkin dia menceritakan dengan bangga sebab tu kata ulama melakukan perbuatan dosa itu dosa. Tetapi lebih berdosa lagi waktu mana kamu menceritakan dia dengan penuh gembira. Orang kalau buat dosa tu dosa. Tapi waktu dia cerita dia buat maksiat, dia dah tak buat tapi dia cerita dulu buat maksiat dengan gembira itu lebih berdosa. Karena perasaan gembira dia dengan dosa dia buat. Waktu dia buat dosa rasa bersalah. Dan itu tetap dosa juga. Masalah dia rasa betul ke salah tu lain. tapi buat dosa dosa. Tapi waktu dia cerita balik dengan penuh gembira tadi itu lebih dosa. Contohnya dia pancit tayar kereta orang. Rasa bersalah dosa. Tapi dia cerita balik kau tahu tayar pancit tu aku yang buat dia pun ketawa dia cerita balik. Itu lebih berdosa. Kerana gembiranya dia waktu menceritakan maksiat dia. Merasa gembira itu yang menjadi suatu masalah besar pada maksiat. Kalau orang tu buat maksiat dia rasa bersalah, orang ni akan bertaubat. Orang ni kalau orang tegur dia cepat terasa. Tapi yang menceritakan dengan gembira. Walaupun nampak dia dah hentikan. Ni dia dulu kaki rok ataupun yang kuat berhibur. Dah, habis dah zaman dia dah pencing dah. Nyanyi pun tak ada orang nak bayar dah. Seringgit pun tak nak bayar. Tiba dia bangga balikkan anak cucu dia dulu. Ni, ni, ni mak dulu. Mak dulu ratu rak, mak dulu. Ha, bapak kau dulu ni raja rak, bangga zaman dia. Menceritakan dengan bangga itu jauh lebih berdosa. Sebab dia menanamkan seolah benda itu tak ada masalah. Bila dia buat seorang, itu individu dia. Waktu cerita ke orang, dia mempengaruhi orang lain. Seolah merasakan dia tidak salah. Nah, ini perbezaan. Kembali pada apa yang disebut tentang surah ini. Surah ini menceritakan tentang hampirnya hari kiamat. Dan dalilnya. Dalil itu dilihat oleh semua orang. Waktu itu apa dia? Insyiqaqul qamar alladhi huwa ahadul alladhi huwa ahadul mu'jizatil kubra linnabi. nabi. Yaitu berlakunya terbelahnya bulan. Berlaku terbelahnya bulan peristiwa yang antara mukjizat nabi yang paling besar, paling besar sekali al-Quran. Yang kedua ialah Isra Mi'raj. Yang ketiga ialah terbelah bulan. Ini secara tertib. Tertib besar mukjizat Nabi SAW. atas sekali yang paling besar, Al-Quran. Mukjizat Al-Quran disebut sebagai mukjizat maknawi. Apa maksud maknawi? Maknawi satu mukjizat yang akan terus dilihat sampai akhir zaman. Sampai generasi kita tengok mukjizat Al-Quran. Kedua mukjizat yang disebut sebagai mukjizat hisyah. Hisyah yang dilihat oleh panca indera. Dilihat panca indera seperti terbelahnya bulan. Seperti sujudnya unta pada Nabi SAW. Seperti air yang terpercik pada jari jemari baginda SAW. Seperti bertasbihnya batu dan mengucapkan salam kepada baginda pokok-pokok dan batu-batu di Mekah. Ini kalau kita bilang mu'jizat Rasul ni banyak. Sehingga kata Syekh Ibrahim Luqani atau Lekani. wa mu'jizatuhu kathiratun ghurad minha kalamullahi mu'jizul basyak. Dan ada pun mu'jizat Nabi SAW banyak tidak terkira. Dan paling agung ialah Quran pelemah manusia. pelemahkan melemahkan manusia. Atas sekali Quran. Yang kedua, Islam yang Yang ketiga, terbelah-belah. Kenapa? Kerana ini ialah mu'jizat dipanggil falaki atau ulwi. Mu'jizat atas. Sebab itu Imam Kastelah ni ketika mana membedakan atau comparison antara mu'jizat Nabi Nabi. Ketika Nabi Allah Musa a.s. Allah kurniakan mu'jizat membelah laut. Ini mu'jizat daratan paling hebat. Belah laut. Laut terbelah menjadi 12 lorong. Yang dilalui oleh setiap kabilah Bani Israel. Nabi Musa waktu dia memukul tongkatnya, maka Allah jadikan laut itu terbelah dengan 12 jalan, 12 lorong. Kerana setiap kabilah Bani Israel ini 12. Mereka ni tak satu kepala. Memang gaduh sampai sekarang. Mereka tak satu kepala. Ya ini Allah dedahkan dalam Quran. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Dan surah al hash Kamu menyangka mereka bersatu padu, mereka sentiasa berbalah. Mereka berbalah, itu realiti mereka. Oleh kerana takut kerana tidak mahu mereka berbalah, waktu Musa AS memukul tongkat, membelah laut merah, laut itu membentuk 12 jalan. 12 jalan mengikut kabilah. Setiap kabilah tak nak campur dengan kabilah lain. Buat dia je. Dia punya resi lagi tinggi. Dia bukan resi Yahudi dengan orang lain dia. Sesama dia dia pun resis. Sesama dia. Dia ada puak-puak. Ni anak siapa, ni anak siapa, ni anak siapa. Kalau Musa AS dikunikan mu'jizat terbelah laut, Rasulullah dikunikan mu'jizat terbelah bulan. Mana lebih hebat? Laut benda boleh disentuh oleh tangan. Bulan tak boleh. Bulan tak boleh sentuh. Melainkan secara yang secara simbolik bolehlah. Ada seorang lelaki berkata, Aku ceraikan kamu kalau aku tidak dapat menyentuh bulan. Bini dah pening. Ni, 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 suami saja nak cerai, nak main-main lapar cerai. Dia kata kepada isteri dia, akan ku ceraikan kamu kalau aku tak dapat sentuh bulan. Habis. Lalu dia ditanya ulama macam mana masalah dia ni. Kata lawak tak apa, senang je tu. Ambil baldi air, tengah bulan mengamang, tulang situ. Bulan pun nampak, ha, pegang masa tu, pegang. Kamu dah pegang bulan. Sama bodoh kamu dah, pegang. Untuk mengelakkan jatuh cerai. Ni ada orang tuan-tuan, dia, dia cerai tu tu pelik sikit pelik. Dia suka takalik dengan pelik-pelik. Dia ingat tak jatuh, dia ingat boleh selamat, dia ingat itu main-main, okey. Dia lupa cerai ni, Nabi SAW dah sebut, ثَلَاسٌ جِدُّهُنَّ جِدُّنَّ وَحَزْلُهُنَّ jiddun. Tiga perkara. Sungguh pun sungguh, bergurau pun sungguh. Sungguh pun sungguh, bergurau pun sungguh. Apa dia? At-talak antaranya. An-nikah antaranya. Dan juga ila al-idqaq. It memerdekakan. Kalau seorang tu ada hamba, dia kata, aku merdekakan kamu. Gurau je. Dia merdeka otomatik. Kalau seorang ada hamba. Tuhan dia bergurau, Pergilah kamu, kamu merdeka. Merdeka betul. Sama juga nikah. Dia main-main je nikah. Jadi betul. Aku nikahkan kau dengan anak aku sekian-sekian. Orang -sekian. macam, ya aku terima. Habis. Sah. Kena pula saksi tu semua yang cuma orang kuliah. Dia bergurau masa tengah-tengah makan ni. Dan anak saya dia. Saya nikahkan dengan awak je. Dia kata, ya aku terima nikah. Yang ni kata, sah habis. Tak boleh buat apa. Sebab nikah tak boleh gurau. Dan cerai tak boleh gurau. Cerai tak boleh gurau. Pun begitu. Pada ulama dalam menekuni ataupun menghadapi golongan-golongan bodoh dan jahil. Yang mempermainkan cerai ikut selera mereka. Yang mereka cuba cari satu solusi. Untuk apa? Untuk merawat kebodohan dan kejahilan umat. Sebagian kita katakan orang ni, dia memang kahwin tu dia nak lah. Bak cerai ni dia tak begitu mahir sangat. Tak pandai, tak belajar. Akhirnya dia bercakap benda yang disangka bukan cerai. Tapi cerai. Maka menyebabkan suatu bahaya pada dirinya. Nampak ulama' kenal orang yang saya katakan mungkin jahil dalam bak cerai. Mereka ada solusi untuk menjadikan orang jahil ini terselamat. Sumpah so, seorang lelaki berkata, kalau kamu keluar daripada pintu ini maka jatuh talak. Lah. Dah menyesal lepas tu. caranya tutup pintu tu buat pintu lain. Maka tak jatuh talak. Kalau keluar pintu ni. Kamu jatuh talak. Habis macam mana? Tutup pintu tu buat pintu lain. Karena kalau kau memang jatuh talak. Kerana kebodohan dia. Tapi ulama' cari solusi. Mengambil kira istilah tadi ataupun perkataan tadi. Jadi mu'jizat besar kalau secara comparison. Kalau mu'jizat Nabi Allah Musa AS. Bagaimana laut terbelah. Hebat. Luar biasa. Mujizat Nabi SAW terbelah bulan. Lagi luar biasa. Kerana mana mungkin hari ini mungkin orang dapat belah laut. Buat airport tengah laut. Mereka buat daratan, buat kondo tengah laut. Ni ambil pasir. Tambung laut, buat kondominium. Mungkin. Ada yang buat jalan tengah-tengah laut tu. Ada buat terowong. Tuan-tuan pergi ke Emirik, ada terowong membelah laut. Tapi bulan sampai sekarang tak lewat. buat. Kenapa? Terbelah bulan. Dan cerita terbelah bulan tahun 2009, tahun 2010 keluar satu foto. Bagaimana rekahan yang berlaku pada bulan tersebut. Ia menjadi kajian -kajian yang menjadi kajian-kajian. Yang perlu ulama Islam rilik pada hadis yang mutawatir. Dan saya itu juga melihat apa kesan sebab kesan retakkan bulan. Yang mereka ni ambil gambar cerita tak sengaja pada tahun 2009. Dan tahun 2010 mereka ulang ambil gambar. Nampak rekahan. Dan siang rekahan tadi mereka nampak di dalamnya seperti kawah gunung berapi. Tentang itu kajian pertemuan lagi. Tapi kita bercerita tentang mu'jizat Al-Quran yang mendahul segala ilmu. Bila Allah menyebut rekahan bulan yang berlaku pada zaman Nabi Muhammad SAW, itu ialah tanda kiamat. Bila orang kafir minta tanda, mereka minta kiamat disegerakan. Maka Allah tunjukkan satu tanda. Dan tanda itu kekal. Untuk menjadikan seolah-olah pinggang kita dah retak menunggu pecah. Umpama pinggang tuan-tuan dah retak. Tuan-tuan tunggu tuan -tuan, terantuk sikit je habis. Cermin kita dah retak, tunggu sikit lagi gegarang habis. Begitulah umpama dunia ni dekat-dekat kiamat. Bulan itu sudah terbelah. Dan dicantumkan kembali oleh Allah. Retak. Menunggu satu waktu yang begitu kritikal. Kerana itu Allah menyebut iqtarabati sa'ah. Hampir sangat kiamat. Wan syakal qamar. Dengan terbelahnya bulan. Seumpama so, kita sebut cermin yang pecah, hampir cermin nak berderai. Sikit lagi Tali nak putus sikit lagi tinggal ni. Kita pun tahu nak putus lah ni. Dah genting macam ni. Kita tahu benda-benda yang kita kata hampir kritikal ni. Sikit lagi, sikit lagi. Demikian perumpamaan dunia ni. Omornya hampir hancur. Dia apa? Kejadian bulan terbelah. Kerana kaitan bulan terbelah berkait dengan suhu dunia. Berkait dengan cuaca dunia. Berkait dengan semua fenomena dunia. Kerana pengaruh yang kuat. Antara bulan, bumi, matahari. Dan bintang-bintang yang lain. Kerana ia dikaitan dalam sistem peredarannya dan juga dari sudut kemusnahannya. Musnah satu mengakibatkan semua. Dia umpama rantai yang tasbih. Satu tercabut, menunggu yang lain tercabut. Tentang beganti tasbih. Kalau satu, dia putus. Maka meluruk satu biji tasbih jatuh. Yang lain cuma menunggu, luruk jatuh. Akhirnya habis tinggal. Habis jatuh, meluruk ke bawah. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan bagaimana sikap orang kafir waktu menghadapi mukjizat Nabi. Mereka macam biasalah. Mereka kata qalu haza sihrun mustam. Ni tak lain sihir. Sihir. Wala. Mereka minta bila ditunjukkan sihir. Semua mukjizat yang ditunjukkan oleh Nabi, sama sama mereka kata sihir. Mereka yang minta, mereka yang cabut, mereka yang bagi syarat. Ada mukjizat, kami percayakan kamu rasul. Ada mukjizat, kami beriman. Bila tunjuk, maka mereka kata sihir. Sebab itu Nabi SAW tidak cenderung untuk menunjukkan mukjizat pada mereka. Melainkan mengajak mereka menggunakan akal yang merupakan mukjizat yang Allah berikan ataupun antara keajaiban yang Allah bezakan makhluk ini dengan makhluk lain. Tentang kebenaran ni dia berkait dengan bukan bukti-bukti ajaib kita tunjuk. Tetapi kebenaran kalau benar seorang tu nak benar, maka akalnya aktif. Akalnya ini berfungsi. Kerana keberanian itu bukan diterima secara mata. Tidak juga apa yang dengar di telinga. Tapi apa yang difikirkan oleh hati kita. Dan akal kita. Benda kita fikir. Oh, walaupun kita tengok pada pandangan kita. Macam. Tak ada apa. Tapi bila kita fikir. Ada sesuatu. Ada sesuatu. Kita tengok contohnya ada orang jahat. Jahat. Misalnya. Mahkamah bebaskan dia. Bebas. Tapi kita boleh fikir. Tak betul. Kita fikir. Walaupun kita tengok, nampak, eh, ni dah ni pembunuh, perompak, penyamun. Ni tak ada kaitan dengan ini, cerita ni. Kita ni. Contoh. Orang tadi pandai-pandai kaitnya. Contoh. Atau mahkamah tak. Kita boleh fikir, eh, ni macam ada korupsi ni. ada ni. Kita boleh berfikir. Bernilai. Walaupun orang kata, oh, ni tak, ni okey. Tapi kita boleh nilai. Allah bila nak berikan kesedaran pada suatu umat, Allah jadikan akalnya berpusing. Bukan ditengok benda-benda ajaib. Sebab itu para sahabat, reduan oleh Al-Ajma'in tak perlu tengok benda ajaib. Tak perlu. Kerana mereka keinginan mengetahui kebenaran, maka akan mereka berfungsi. Akhirnya mereka beriman. Tak perlu melihat apa pun mu'jizat. Tapi bukanlah saya katakan secara mutlak. Tidak. Sebenarnya tak langsung tengok mu'jizat. Tengok. Tapi keimanan itu dipicu dan dipacu pertama oleh akal. Sebab itu Al-Quran sifatnya tadabur. Kerana itu Al-Quran ini kekasar pada kiamat. Kerana dia menggerakkan akal. Allah tak kekalkan mukjizat Rasulullah sampai kiamat. Mukjizat tu berlaku zaman tu dah habis. Tapi Al-Quran kekal sampai hari kiamat. Kerana menggerakkan akal manusia sampai hari kiamat. Mungkin dalam Quran kita lihat ayat-ayat yang menyuruh manusia berfikir. Macam kita dah dengar ceramah sebenarnya tentang akal. Tentang berfikir. Bila Allah kata ini semua berhala kenapa? Yang tak mampu melihat, yang tak mampu mendengar, yang tak beri manfaat, yang tak beri mudarat. Yang kamu ciptakan dengan tangan kamu, yang tidak menciptakan, yang kamu namakan dengan nama yang kamu letak sendiri, nenek moyang yang kamu letak sendiri. Apa yang tidak ada dalam wahyu dan perintah Allah. Maka itu akan berfungsi, berfikir. Maka orang kafir, bila mereka mereka melihat mujizat perangai yang sama, artinya mereka asasnya tolak kebenaran. Kemudian Allah diperintahkan supaya berpaling daripada mereka dan mengingatkan mereka pada hari dihimpungkan mereka pada kiamat kelak dalam keadaan hina. Keadaan mereka ini seperti belalang yang bertebaran. Allah cerita orang kafir, Nanti waktu dipanggil untuk dibangkitkan, mereka ini melonjak keluar dari kubur seperti belalang yang bertiap barang. Tonton tengok belalang punya cara berjalan, cara bergerak. Macam belalang? Bila dia dihentak, cuk, dia melompat cepat. Dan keadaan begitu cepat. Kena takut. Kalau selama ni sombong, selama ni agah, gong, selama ni kita katakan takabur, tiba-tiba mereka seperti belalang yang ketakutan melompat segera kepada suara dia mana memanggil mereka untuk dihimpungkan pada hari penyesalan mereka hari yang mereka kata haza yaumun asib ini hari paling susah sekali sebab apa salah banyak sangat memang susah orang kalau salah banyak maka bila dia diadili dia tahu ni susah sangat tak mungkin dia lepas kemudian Allah Taala mengingatkan dalam surah ini amaran kepada orang kafir Mekah dengan azab yang serupa yang menimpa umat-umat yang terdahulu Sebagaimana kaum Nabi Nuh AS. Kaum Ad, kaum Samu, kaum Lut, kaum Fir'aun. Sebagaimana hukuman atas pendustaan mereka pada Rasul. Dan Allah Ta'ala menceritakan setiap satu cerita tadi satu persatu. Dan menyebut selepas itu. Fakai fakana azabi wa nudhu. Lihat bagaimana beratnya azabku. Lihat bagaimana kerasnya peringatanku. Dan kemudian Allah Ta'ala menggabungkan selepas peringatan itu dengan menyebut Walakad yassarna lil Quran Fahal min muddakir. Sesungguhnya kami telah memudahkan manusia untuk memahami Al-Quran Untuk membaca Al-Quran, untuk menghafal Al-Quran, untuk tadabur Al-Quran Al-Quran bukan bahasanya kompleks Bukan bahasanya abstrak, Bukan bahasanya yang bersifat tashadduk. Payah nak faham. Ia mudah kita faham. Tak perlu tunggu dapat profesor nak faham Quran. Tak perlu nak dapat degree untuk faham Quran. Orang umum awam, hatta badui, faham Quran. Di sebalik tinggi bahasa Quran, ia mudah dan memberi faham. Maka sebab itu kata Allah, Walakad yassanna lil Quran. Kami jadikan Quran itu mudah. Tonton dari bacanya mudah. Bunyi bahasa Arab, kita orang Jawa, kita orang Melayu, kita sekian-sekian. Tapi bila kita belajar, akhirnya senang je belajar. Tonton belajar 2-3 bulan, kerti baca Quran sengaja. Dia yes, tak ikhrak. Apa pun sama. Apa sikit-sikit ingat Al Quran. Demikian juga faham. Kerana setiap Al-Quran itu telah dialih bahasa oleh semua bahasa-bahasa yang ada atas dunia. Bahasa apa yang tak ada? India, Cina, Melayu. Even bahasa-bahasa lorak-lorak daerah. Atau lorak-lorak kabilah-kabilah ada. Ini sifat Al-Quran. Bahasa Perancis ada. Bahasa Itali, Italia ada. Ya, eh, bahasa orang asli semua ada. Kerana Allah jadikan Al-Quran ini mudah ada bahasa Jepun pun ada. Ni ada orang yang kita katakan memeluk Islam di Jepun, akhirnya dia pun terjemahkan Al-Quran Jepun. Kan ini janji Allah. Dalam setiap bangsa akan ada Quran yang mudah untuk mereka baca. Janji Allah. Bukan sekadar mudah baca, mudah faham. Bukan mudah di alih bahasa. Tanpa menghilangkan keaslian dia. Quran di alih bahasa Melayu sekarang. Tanpa mengubah keasliannya. Maka ini sifat Al-Quran. Kemudian Allah Ta'ala mencela orang musyrik Mekah dan semua orang kafir atas kecuaian dan kealpaan mereka dengan peringatan. Dan memberi amaran kepada mereka dengan kehancuran sama sebagaimana umat-umat terdahulu dan dengan kekalahan di dunia dan azab di akhirat yang lebih dahsyat yang menanti mereka. Dan mereka akan diikuti dengan kehinaan yang terpancar pada wajah-wajah mereka dan diseret pada muka mereka diseret dengan muka mereka ke dalam neraka yang menyala yang melimpah apinya. Kemudian Allah Ta'ala menutup surah ini. Dengan menerangkan tentang ciptaan ciptaan Allah yang seimbang. Bagaimana Allah menciptakan sesuatu melengkapi antara satu sama lain. Kerana sifat ciptaan Allah. Kita dah sebut bila Allah jadikan siang, Allah jadikan malam. Allah jadikan matahari, Allah jadikan bulan. Allah jadikan laut, Allah jadikan sungai. Dia ada satu pelengkap. Dia panggil tawazun. Allah jadikan lelaki, Allah jadikan perempuan. Allah jadikan ada binatang Tajina, Allah jadikan ada binatang Taliyah. Allah jadikan ada binatang di darat, ada binatang di udara. Ada binatang di darat. Ini dipanggil tawazun. Kesemua cipta Allah ini dia menyeimbangkan dan melengkapi. Setiap rantaian keperluan makhluk-makhluknya. Tidak semua. Sebab itu Allah kata, ma, Rabbana ma khalabta batila. Tuhan kami, kau tidak jadikan ini sia -si. Kita nampak lipas, macam tak berguna. Nampak, nampak lalak, macam tak berguna. Nampak nyamuk, macam tak berguna. Dia ada guna. Dia membuka ruang-ruang pekerjaan. Dia membuka nilai-nilai kekayaan. Akhirnya jadi obat lipas, obat gegak. Jadi obat nyamuk. Jadi obat sekian-sekian. Maka ramai mana orang kerja shelter, baik Ramai mana orang kaya, ramai mana sekian-sekian. Lihat, dia sudut bagaimana Allah yang pelengkap. Sebab itu disebut mudarat satu kaum. Manfaat pada kaum yang lain. Balik kita tengok banjir. Mudarat. Tak ada manfaat untuk lain. Berlaku gempa bumi. Mudarat. Tapi ada manfaat selepas gempa bumi. Tanah menjadi lebih subur. Dia orang buat kajian kenapa tanah di Jawa subur. dia terletak pada pentas Sunda. Pentas yang paling banyak berlaku gempa bumi. Tapi setiap mana berlaku gempa bumi, lahar dia membentuk suatu bentuk tanah yang subur. Tanah dia makin lama subuh, makin subur. Makin subur. Allah tak jadikan sia-sia. Di -sia. atas berlaku bah juga untuk bersihkan bumi ini. Mesti ada manfaat. Maka Allah ceritakan, semua ciptaan Allah ini dipanggil Zahiratul Tawazul. Ada keseimbangan. Tak ada kita kata, oh teruk semua. Atau baik semua. Tak. Dalam baik tu ada buruk dia dan buruk tu ada baik dia. Dia menyeimbangkan. Kita dapat naik pangkat, bagus. Tapi kena pindah jauh tu tak bagus. Ni. Tapi bagusnya ada. Tak bagusnya pun ada. Tapi tak bagus tu dia bertukar nanti jadi bagus pula. Dia ada keseimbangan. Untuk jadikan kita kuat. Kita sakit, tak bagus. Tapi bagusnya antibodi kita kuat. Badan kita makin kuat, kita lebih berhati-hati bila makan dan minum. Eh, itu bagusnya. Kita lagi ingat akhirat. Tidak sombong memanjang tak sakit. Artinya itu tawazun ciptaan Allah Subhanahu SWT. Kemudian Allah Taala menceritakan bagaimana setiap perintah Allah itu berjalan cepat. Lebih cepat daripada kelipan mata. Kalam himbil bil basar ahu akrab. Macam satu kelipan mata atau lebih pantas. Allah kata nak jadikan ni, jadi. Tak ada satu kita katakan tempoh perlu tunggu sekian. Apa kata jadi maka jadi. Maka ini kekuasaan Allah mutlak. Kemudian Allah Taala menceritakan penting mengambil pengajaran dan iktibar dengan kehancuran orang-orang yang sombong. Bukan mengambil iktibar tuan-tuan dengan kematian setiap manusia. Dan setiap mereka amalan yang ditulis yang dicatat dalam sijilat mahfuzah pada suratan amal yang terjaga yang terpelihara. Tanpa terpadang dakwatnya, tanpa terpadang apa yang ditulisnya, Maka itu menentukan siapakah orang bertakwa yang akan bergembira dengan syurga dan kemuliaan di sisi Allah SWT yang berkuasa atau sebaliknya. Maka ini antara kandungan surah ini secara khulasah kata ulama anna surata hafilatun bil wa'di wal wa'id wal idrat wal, id, wal ibar bil akhbaril madin wa tahdidil kuffar bi iqabil mumathil wa ikrabil muttaqin fi jannatin wa na'in Maka surah ini kata ulama secara khulasah kesimpulan surah ini penuh mengandungi syarat mengandungi janji-janji kebaikan amaran-amaran pengajaran-pengajaran yang tiba dengan berita-berita umat yang terdahulu amaran kepada orang kafir dengan azab yang sama dengan umat terdahulu dan kemuliaan kepada orang bertakwa dan syurga yang dijanjikan. Baik kedua surah ini disebut dalam hadis يُنْروى يعني كان oleh إمام أحمد مسلم لأصحاب السنن الأربعه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ بقاف واقتربت الساعة في الأضحى والفطر وكان يقرأ بهما في المحافل الكبار كالجمعه والعيد إشتمالها على ذكر الوعد والوعيد وبدء, وبدء الخلق وعيادته والتوحيد وإثبات النبوات وغير ذلك من المقاصد العظيمه مأخوذ adalah nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah qaf dan membaca surah al-qamar iqtarabatis saah pada solat hari raya adha dan pada solat hari raya fitri atau hari fitri dan rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacanya pada pertemuan dan perkumpulan umat Islam seperti hari jumaat dan juga hari perayaan kerana apa kerana surah ini mengandungi janji-janji bagi orang bertakwa amaran bagi orang yang melanggar perintah Allah tentang permulaan ciptaan manusia dan kembali dihidupkan manusia dan tentang keesaan Allah dan mengukuhkan menegaskan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain yang merupakan maqasid objektif yang penting dalam Islam wallahu sawab assalamualaikum